Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Hizri Yassin. Kita bertemu lagi dalam update PRU 13. PAS akan mengumumkan calon-calonnya secara berperingkat dan terserah kepada pesuruhjaya PAS negeri masing-masing untuk mengisytiharkan calon mereka. Menurut Setiausaha Agong PAS Datuk Mustafa Ali, tempoh pengumuman calon-calon di peringkat negeri akan selesai sebelum hari penamaan calon. Ketua Penerangan PAS Pusat, Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man mengarahkan jentera parti mempertingkatkan kawalan keselamatan khususnya di bilik gerakan MTD untuk mengelakkan sebarang provokasi. Katanya, usaha itu sebagai langkah berjaga-jaga memandangkan pelbagai cara yang mungkin akan digunakan pihak musuh untuk menimbulkan sebarang kekacauan dan provokasi sepanjang tempoh berkempen. Sementara itu, beliau turut meminta jentera dapat memberi fokus kepada kerja-kerja yang diarahkan oleh parti selepas parlimen bubar sehingga ke hari pilihan raya. Sekian sahaja daripada update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami. Kami melaporkan daripada perspektif sebenar.